aku rasa boleh kot. Sikit-sikit lah. Lebih baik daripada dia macam ni. Sikit-sikit. So ni pun aku beli dekat Shopee je. Tengok dia dah semakin okey. Sebab kerusi lama kan. Dia kalau nak refurbish balik pun susah. So kita test dulu. Kalau betul-betul tak boleh, kita baru tukar kain. At least dia boleh pakai lagi lah. Ni pun aku belajar dekat YouTube ni, Mak Saleh. Ini bukan shaver untuk lelaki tau. Ni shaver untuk apa dia? Tilam, sofa, fabric, baju. So barang ni murah je dan memang berkesan lah. Kalau tak salah, kalau korang try kan. Tengok, dia dah semakin okey dah. Tengok. Compare dengan sini. Okay, aku buat before after. Kau tengok lah. Aku rekam before after. Okay, ini before lah. Lepas tu ini. Tengok dekat dalam. So kalau korang pakai barang ni, first korang jangan force korang punya itu kuat sangat. Slow-slow je, tekan-tekan je ni. Nanti dia makan semua pula. Okay, first step. Adrian masih belum betul-betul buat sampai habis. Adrian tunjukkan gambar before after. Alright, sekarang sini pula kita ambil before after lah. Ni kalau boleh selamat, boleh lah sikit-sikit. Tak banyak pun tak apa. Dia tak 100% cun, tapi at least bulu-bulu tu dia tak nampak hodoh tau. Okay, ni after. Okay tak? Okay, dekat sini pula. Okay, dari sini teruk sikit. Nampak tak? Okay. Syok. Dia macam gunting rambut. Ni setengah orang ambil kertas pasir. Tapi Adrian tak berani. Sebab kerusi ni rare sangat. Lagi sakit hati. Kita test yang ni dulu. Kalau betul-betul tak boleh, kita gunting lah. Kita gunting sikit-sikit dia punya bulu ni. Sebab Adrian pun hairdresser. Kasih cukup sikit bagi cantik. Okay, before, after. Cun. So Adrian letak link bagi korang senang sikit. Tengok dia punya tu, kotak kan. Adrian boleh letakkan Shopee link lah. Kalau korang nak kan. Berapa puluh ringgit je. Sangat murah je ni. Korang garu sampai dia tak ada bunyi lah. Cicok. Maksudnya dia dah clean lah. Sampai dia tak ada songsak. Kiranya dah okey dah. Kalau masih ada lagi bulu-bulu, walaupun dah tak ada bunyi, itu kita dah tak boleh buat apa dah. Kalau korang nak, korang boleh tekan force sikit. Bagi kuat sikit, tekan kuat sikit. So kita start daripada slow-slow dulu. After that, kalau ada bulu-bulu, kita tekan kuat sikit lah. Ini actually pun dah okey dah. Try kuat sikit. Okay geng, kita tengok dia punya habuk. Nampak tak? Banyak tu. Nampak tak? Oh, aku beli ni dekat Shopee. Tapi ori lah. Tak tahu brand apa. Dah lupa dah. Dia punya suction untuk phone tu MagSafe. Kuat tu. Kau kuat. Alright guys, selamat petang, selamat pagi kepada kawan-kawan sekalian. Adrian Lord Deja Vu is back to the videos again. Hari ni Adrian nampak tak belakang ni? Ada cushion. Adrian nak pergi tukar Adrian punya cushion. Sekarang Adrian nak pergi ke Sing Sing Huat. Jom. Kebelakangan ini Adrian tak nak bawa Tesla. Tesla banyak isu. Adrian bawa RX-7. Kereta RX-7 untuk road trip kan. Kita penjagaan dia lain tau. Dia kita kena masukkan tuti.
Lepas tu kita kena jaga minyak hitam setiap 10K ataupun 5K. Lebih baik lah kalau nak save, kalau nak protect korang punya engine, punya apex seal. Lepas tu cara bawa semua lain, dia tak sama tau. Dia memang sebiji kereta pun, tapi dia ada sedikit perbezaan lah. Macam korang bawa motor 4-stroke dengan motor 2-stroke, dia kereta ni dia macam RXZ. Dia punya RPM kan, dia tak cut tau. Korang nak tarik sampai berapa, 9000 RPM pun dia okey je kereta ni. Lepas tu untuk RX-7 rotary engine kan, Mak Saleh cakap lah, dia tak boleh bawa slow. Sebab kalau korang beli RX-7, korang bawa laju, korang tak boleh kena tangkap. Disebabkan dia memang tak boleh bawa slow. Kalau bawa slow, kereta boleh rosak. Korang kena bawa laju. Tapi sekarang macam mana nak laju pun? Traffic jam. JDM. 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 Korang kalau nak cari kereta JDM, korang cari yang standard-standard lah. Kalau korang, pemikiran korang nak race-race macam ni, janganlah guys. Except korang betul-betul ada pergi ke drag race, ada pergi Sepang, nak main malam-malam, mungkinlah korang cari JDM yang nak modified boleh. Okay, tapi high cam tu janganlah. Tengok, Adrian bawa rotary engine ni, dia nak tukar cam pun tak ada. Dia tak ada cam, dia high cam semua tak ada. Dia tengah tu satu cam je. Okay, macam A86 Adrian lah. Adrian pun nak P-restore balik jadi 4-throttle. Dia punya itu 272 punya cam nak tukar balik, nak tukar standard sikit. So crank masa nak start engine pun senang, kereta pun tak panas sangat, nak bawa tiap-tiap hari pun senang, aircon sejuk beku. Korang kena fikir, korang nak bawa jalan tiap-tiap hari ke korang nak race-race macam ni. Kalau race-race macam ni, siap-siap racing clutch, memang susah. Tengok dekat jam-jam yang tempat yang macam ni, memang susah guys. Lama. Setengah jam tu guys. Setengah jam. Tadang. Aku nak pasang Infinity Seat, iaitu orang panggil Mickey Mouse lah. Mickey Mouse. Dia limited kalau tak salah saya kan. Dia setahun dia keluar masa tu 300 biji dekat Japan je. So kerusi ni dia rare sikit lah. Setahun 300 biji, bermaksudnya RX-7 FC Infinity ni, kalau dia punya production ni dalam 3 tahun, 2 tahun lebih. So dia dah tak ada dah, pupus dah. So nasib baik dekat sini dia dah simpan. Lepas tu passenger side aku dapat dekat KL lah. Hari tu kalau korang ada tengok video I kan, dia jual bagi I RM1,250 maybe. Dah lupa dah. Oh laju. Ni si original ni. Original. Dah ambil keluar dah. 3 minit je ambil keluar dah. Sesang wah, cok pun siap. Pada railing 有问题, 到这边不了，它不能去最后面了。好像角度是这样的。对，不能去更加后面了的吗？这样嘛，该。 So guys, dekat sini kan, kalau cushion korang rosak tak cantik, tak apa, jangan jual. Boleh refurbish. Dia tampung dia punya, oh, tengok dia punya span ni. Dah nampak besi dah ni. Aduh. Ni dulu banyak orang Jepun pernah pegang. Ni semua bau kimochi scorpion tau dekat dalam. Tak tahu ada air ke tak tahu, tak tahu. Air pun tak tahu. So ni kena tampung balik, buat balik cantik. Ini actually nak refurbish boleh. Nak buat line boleh. Tapi dia kena ambil masa lah. Dia kena letak sini lah. Tapi sekarang kalau boleh bawa, kita buat sikit dulu. Ini senang. Ini senang nak tampung. Okay. Kalau nak tukar dia punya Alcantara ni, boleh juga. Tetapi ambil masa yang lama. Ini kita buat pada hari lain lah. Hui shi. Meyu, meyu. Cantik oh. Lama. Tama weh, kan tau. Kita pergi sebelah lagi, kita tengok dia lapik sampai macam cantik oh. Ai buah weh lah. Dah buah. Macam buat kek kau. Bang dulu buat kek ah. Kedai kerja dekat kedai kek ah. Nah, aku dah cakap lah geng, kerusi rosak. Tak payah jual.
kalau kerusi yang rare sikit lah, beli refurbish kita buat. Kalau kerusi yang fake-fake tu, tak apa, itu jual. Beli baru, murah je. Tapi kerusi yang macam ni, rare, betul-betul korang nak restore, dia boleh buat. Satisfying. Oh, ni syok. Syok. 它的感觉不一样, 它 L, 它斜一点. Inilah syok. Dia walaupun dia fully, tapi dia 45 degree. Macam ni. Dia tak straight sangat. Yang tadi Ricardo, dia straight macam ni. Yang ni dia, oh lama. Okay. Yang ni tak jual, ini nak simpan. Yang ni nak jual. Sebab Adrian sekarang ni bukan drifter lagi, so Adrian tak boleh pakai lagi. So ini nak jual, buka harga Adrian pun tak tahu. Adrian nak check marketplace, market price dulu. Sini ada lubang. Sini ada lubang sikit. So far overall untuk drifting memang okey lagi. Condition 7 10. Lebih kurang ada lubang sikit-sikit tu. Sikit-sikit. Sini Riraco yang ori, okey, dia bukan iron on. Ni Riraco ori. Belakang ni cantik. Cantik lagi. So korang PM. Balut gaya susui ya. Ini kan kau lambo. Sengit. Tapi ni kurang, kalau nampak sengit, jangan pi bawa bagi straight tau. Dia memang sengit pun. Dia original macam ni. Sardin kepok masuk dalam. Ni dia lembut tau. Dia tak fully. Dia fully bucket. Tapi dia span tebal. Dia span kahote. Aduh. Hitch pun eng. Speng ah. Key pun eng. Key lu orang kan, key lu orang kan. Ai gi dia. Ah. Okay. So seems dekat sini kan, dia boleh tukar steering. Tukar siap-siap lah. Steering aku ada tuner, aku ada Momo mode 96. Lagi satu prototipo. Hari ni aku buat salah steering. Ni tuner, tapi tak apalah. Ni cantik juga. Sebab boost kit semua aku dah ada dah. Race Fare Shop. Dia siap bagi t-shirt lagi. Thank you bro. Meter tak pasang lagi. Lepas tu ni, works bell. Kalau korang nak main racing-racing, tak payah racing lah. Bawa biasa-biasa pun. Boost kit yang fake-fake tu jangan pakai. Bahaya. Nak pakai, pakai yang ori. Quick release boost kit. Ni apa dia ni, aku pun tak tahu ni. Besui lah. Oh, terik. Ni kan, kalau korang nak cari steering kan, dekat sini ada juga tau. Dekat Seng Seng Huat ni, dia bukan cushion saja, dia steering yang antik-antik semua dia ada. Korang nak tengok, aku tunjukkan. Dia jual macam ni punya steering, rare-rare punya semua. Nadi. Kau kan sekejap. Seng Tien lah. Nampak tak sana? Steering Mitsubishi semua ataupun rare-rare punya steering, korang boleh main. Honda. Wah, yang tu rare. Last kali tu. Oh, sini ada sebiji lagi. Momo. Ui, yang ni rare. Ini tinggal sebiji. Ini korang boleh ambil. Siapa cepat dia dapat. Aku pergi tanya dia berapa. Oi, Sanzo lah. Siap Momo lah, ambil kuri. Siap Momo lah, ambil kuri. Siap rare, oi. $450. Ni. $450. Siapa cepat dia dapat. Masa siap, oi. Siap rare, oi. Balu market kau kian dia go. Weh ni, nah. Sini ada lagi. Kalau tengok cai weh, cai nak ni. $850. Ambil kau ni. Bos cakap tulis je. Kurang mai je. Okey. $850 sebagai hiasan. Selain kerusi, helmet semua ada. Ni satu barang yang baik tau. Korang beli helmet dekat sini, korang masuk dekat kepala, dia ada rasa bau macam Jepun. Muka korang akan jadi Jepun sikit. Ataupun yang ni, kita test tengok. Ui, yang ni rare sial. Nadi. Dia actually untuk steering ni kan, dia macam Momo juga tau. Cukup kaya cair nama. Ni cair je kan. Dia kalau buka, dia cuma cover. Dia macam Sanzo, siap nadi dah baik kuli? Tidak. Kau tahu
lebih orang si kapak kau. Lebih kurang 9 lebih ya. Agak boleh adjust lah. Dia sui-sui condition. Oh, kau pergi pak kau umbi lah weh. Bos ni dia tak tahu market price. Ha, so dia cincai joy je. Ayya, 800. Tempoh lah. Kurang main sembang dulu. Okay. Ha, korang nampak video ni, korang main sembang. Tunjuk dekat bos video ni, korang sembang dengan dia. Ni condition cantik tau, simpan. Sebab dia besar sangat, besar sangat compare dengan Momo tengok. Kecil sedikit lah, sedikit je. Macam nak sama pula. Tapi tak apa. Tu. Oh. Louder lah. Tu saya jadi. So geng, aku nak bagi tahu korang kan. Korang kalau beli Ori, dia ada bagi plate ni. Plate ni untuk korang masukkan horn dekat dia punya negatif ni, earth ni, earth. Kalau korang beli yang local fake Shopee, aku rasa dia tak bagi plate ni. Ada ke dadak aku tak tahu. Tapi Ori ni dia memang complete. Barang dia dia main semua complete. Steering pula, steering pula. Kau kau jangan dengar ni apa. Ni. Dia fit. So kalau korang pakai works belt, yang ni original Momo, korang tak payah pakai dah. Korang simpan. Okay. Yang ini untuk horn. Tapi dekat sini kan, dia dah ada dah. Jaga-jaga lah, steering lompat tau. Oh, pasang steering bukan senang-senang. Nampak je senang. Sebab dia punya nak punya tempat tu, dia ada kecil ada besar. Tapi barang Ori memang syok guys. Kalau bagi Adrian kan, Adrian choose to beli barang Ori. Orang cakap orang kaya je boleh pakai barang Ori. Dia bukan macam ni. Korang simpan banyak-banyak duit. Okay. Walaupun kaya ke tak kaya, Adrian bukan kaya sangat. Korang jangan beli banyak barang terus. Simpan duit cukup-cukup, beli satu barang Ori. Simpan duit cukup-cukup, beli satu barang Ori yang berharga. Tengok Momo Tuner ni. Helah. Yang ni clone tak ada tau. Color ni, as dia punya seller cakap lah, kalau tuner yang Shopee, banyak color hitam. So kalau nak cari, cari yang limited color je ni. Untuk tuner kan, dia ada bagi horn yang ni, dia punya cover. Tapi Adrian tak suka barang ni lah. Adrian pasang, directly pasang horn terus. Cantik sikit. Watermelon. Nak tukar flavor. Long Jing Tea. Ni Elfbar Mate 500. Ingat lah flavor ni. Device ni, device terbaru daripada Elfbar. Ketat-ketat. Nice. Cantik. Aku tadi ingat kan pasang seat. Lepas tu nak pergi Win Motorsport untuk pasang steering. Tetapi seems steering tak susah. Satu nut buka, boost kit masuk, quick release masuk, steering pasang sendiri, siap dah. Kunci rotary. Hehe. Ni. Habuk pun tarau, jangan main-main. Fuh, lama rotary. Ni dia rubber dah hilang. Okay guys, settle. Eh boss, thank you ah. Thank you very much. Okay, aku nak jaga cuy tu. Okay, lagi 2-3 hari aku main balik. Adrian nak promote sikit bagi dah. Terus sini. Memang sangat baik kalau sesiapa yang OKU. Sini dia dah buat pasangan OKU untuk kerusi orang OKU. Kereta yang besar, kecil. Korang nak murah, korang nak mahal, korang nak auto, korang nak yang sangat mahal pun ada. Ni semua untuk OKU. Okay, beres. Kerusi ni dengan steering ni sedap gila. Mission accomplished. So, seat yang baru, steering yang baru, korang akan rasa horsepower korang akan naik sedikit. Naik around 0.5 horse. Dia punya feel boleh buatkan korang, cara korang bawa kereta, dia lagi smart. Itu pasal dia tambah horse. Apa-apa pun, traffic light merah, layan Elfbar Mate 500 dulu. Oh, memang padu guys. Aircon sejuk beku walaupun tengah panas. Tinted masih belum buat. Okay, untuk kereta RX-7 FC3S Adrian,
banyak lagi projek akan datang. Korang just stay tune. Alright.